Action. Words. Nod. In. O. D. Nod. Drink. D. R. I. In. T. Drink. March. M. A. R. C. H. March. Eat. E. A. T. Eat. Listen. L. I. S. T. E. In. Listen. Touch. T. O. U. C. H. Touch. S. I. In. G. S. Kick. K. I. C. K. Kick. Run. R. U. In. Run. Ride. R. I. D. E. Ride. Bake. B. A. K. E. Bake. Hop. H. O. P. Hop. Climb. C. L. I. M. B. Climb. Dream. D. R. E. A. M. Dream. Laugh. L. A. U. G. H. Laugh. Lift. L. I. F. T. Lift. Fall. F. A. L. L. Fall. Skate. S. K. A. T. I. In. G. Skate. Fight. F. I. G. H. T. Fight. Scrub. S. C. R. U. B. Scrub. Read. R. E. A. D. Read. Row. R. O. W. Row. Jump. J. U. M. P. Jump. Cut. C. U. T. Cut.